Thank you.
Okay, jom. Sorry lah, lambat sikit. Okay. Jom je. Dan jom.
Coklat. Bila punya ni dik? Kelak bila ni? Ketik bila? Ha. Hari ini semua tengok daun semua fresh hari ini. Hari ini? Tak ada yang semalam. Yang kecil tu berapa? Kecil 2.10 pun ada, 5.20 ada. Dia yang saya susah. Manis ke tak? Strawberry masam manis ni saya bagi try ni. Ha. Try. Kecil pun kalau sudah masak manis, try dulu lah. Ini manis, Pak, dia masak. Kalau nambah beli yang terang macam ni lah, boleh tahan lagi. Boleh tahan 3 hari luar peti. Yang besar berapa? Bisa macam ni sama, ini 1 kilo. Berapa? 15. Try lah ambil satu. Kalau nak satu set macam ni, ini 6 ringgit saya bagi 5. Ini coklat. Coklat dah beli dah. Strawberry je lah. Sampai bawah sini pun sama. Makan hari ini kan? Ambil gelap macam ni lah. Thank you.
Thank you.